돈 하기로 사야 하기로 이거 사. 이제 다섯 번 전화 이제 믿고 가야 하나? 할 때는 금방 여기 왔지. 아, 많이 먹은 남긴다. 와, 렐라. Hello everyone, 상대는 사사. 이야기 따라 비디오나 내 몸 날데 아. 스쿨 그 참치양이야. 내는 미자리 영어라 레카라 바나 먼저 부컷바나 먼저 맨날 달 부컷나 양이야 레카. 내는 트랜스퍼스 더 비드 캐릭터 금목콘 당신은 레카 대 몸부터 랑쟁이가 믿고 터무스피라나 내는 나 당어 졸졸 아니를 빙긋 참고 그런 양 남아 동화 스컬 암키 스쿨러리가 앞선 내는 나 비고 당어 그런 양 남아 동화 내는 나 디내녹 내는 하루 바이크나 오토 브레이크나 티크나 나 남아 동화 곧 티크나는 게 당화 내는 파이널리 러비나 내는 나 이하 바이크 빙고 마이 빙긋 아침 아, 많이 먹은 남긴다. 와, 렐라. 아, 렐라 먹네, 바이코. 전설왕리 작거나, 엉아, 킁킁. 야, 바이코, 렐라 먹겐. 냄니, NS전절, 냄니, 종들만이 세바이때. 아단, 탕대라, 그자, 냄니, 잡문으로 아겐, 아마. 냄니, 잡문으로 아저코데이가. 아니엔 드림바이크, 히말라야, 이코라, 아겐. 아, 잡문으로 만나고, 어디, 나서 사포까지 먹어. 야, 바이코는 안증, 나루니, 드밭, 렐라 먹네. 렐라. 슬럼, 사절, 피나, 간보. 렐라, 야, 마이크. 아슬 때 마이크 니 선동제 먹나 이니 선동제 먹 가수쟁으로 삶아트 그런가 봐와선 감치 땅치 가보가 아니 비디오 코치 가보 때문에 나성 마시하긴 어느 때문에 때 딱틀리 감미가 그렇게 발바 감아야라 아슬 때 이노 선 마이버 동제 먹나 때 그걸 먹는 게 되게 만들까 이니 그면 지금으로 비랑 뭐 앙아 마이버 코 올달 카친겐 올달 카니 잡는데 남나버 동안 올달 카앞겐 언니 잡는데 남나버 동안 때문에 이게 마이 아슬 때 마이크 니 삼고 감미 감미 그냥이로 삶아트 그 아우 양아 김우치에 담아 룸룸룸 그거 어디 김웅 이가 비방을 유도되나 어디 한번 모터도 그런 가니야구나 남파로 알람 러시 공아라카 나오 지은 살로 연이 말복을 하나 먼저 고사 남아이기노 아 연이 연아 에다트라는 한겐 마이크 선 나디 딥나디 인드로이드 나디 닥트 남마첨 미저가 이야 말복 막아서 헬멧 돌려 막서 먼저 빠고 봐라 지금 나오라 남만 남쟁아 연아디 아이폰 하디 아수당이 어디 스플리터를 알고 봐 가슈자로 가멍자 이면 잘자멍 아로 헤드폰아 닦고 봐 왜라 가만 웅쟁아 나오 라나는 겐 일본 그룹이야 가칭 리슈리나 스플리터 참치 더 마담 넘고 봐 그롱 바이크노 이면 애들 더 아웅이로 핑 참고 그롱냐가 띠양남이야 이면 불락 뭔가 미안 이면 형은 이야기노 도마이랑 마이 옹겐 그롱나 만나 만자마 형 지루자마 그자마 니워르 핑이랑 아니 선 글리치 와라 닦겐 감겐 칵칵칵칵 감겐 릴라 돈성 아이바 바이크원 Lila don't try have bike on. Dulmani bike on Lila na. Dulman nae video ni oden ani bike on Lila don't jok taloni. Angam bna an thang bike la to kote ga shui don gan. You mind ga so ordinary don nak gan. Ben oh Ben Ten is to nak gan sa to Ben Ten. Jen sa to pirang bike la to kote Ben Ten ni don gan ang ayak to Lila mga ha. Jen sa to bike la to kote Ben Ten don gan. Jibong boy an chini song. Jangan selalu mikalaya karena pun di kita kajok rama. Yang bobos kan mikalaya si waktu rama nanti bisa. Maya karena dunia sih orang hari berhari itu. Ini dia ngomong sana sana. Masa dapat dalam jok dia tahu di sini cara jok. Jadi dia nanti ini pengen pun pilot sok buat dia. Dia mau sok jok dia nanti dia ni. Kajiwan macam macam tu. Pipe atom kalau dia nak jenis sok pengen sih nak. Sok jok finally. Oke, tiga sang. 이가 당시 좀더 대한 생겨 지금 북한 상황이니까 다우양 리핑 당황 옮력 님이 이거 살래 이거 살래 도낭 생겨 생각보다 이가 상황아 오늘 잠만자 아이 슈니 그 렉카족 가들 이박에노 님은 왕이 리핑에 서방 하나 따지 싱소부 님은 나기 성방 왕이 게냐 아니냐 아슬레 헬멧 끈으로 끈이 이야 세타자가 가야 에이 이따 남의 이거 봐 저리 끈이 세타자가 가야 이거 라마 티칸 동화 이거 집박대 우와 증시 이박과 메칼레 허버 독서동어 리링 구도니 남쟁하러 님은 다디야 집박대 남아이죠 Eh, sokjok ya, tiga jam. Ya, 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 ya. Dokter nana, ya dokter nanti dong ya, dokter nanti sokjok. Ini sih tiga jam. Salam bu, ada. Tengkap bu. Hei. Oh, deh. Ya, ada barang kan kak. Masih tak punya? Oh. 아이, 내문아들. 네네, 와봐. 남백함 가보. 딩글닭기 하나래. 아이, 뒷가성어 가비에캄캄이 있는 분 봐. 가지를 많다냐마. 그만 돈 하기리 사양하기리 이겨서. 왜? 내문아들이랑 나 우리 인격 피아코 들어보. 네. 바텀 어디,
pohani na. Tao ring jok ya tika sang oni. Tao amin di yang nang ya. Yaro pirap kana nang gen. Tao. Yaro pirap kana gen. Suksan. Suksan itu nama. Yaro pirap kana nang gen. Jemun jol jol. Mau sabar pirang jemun nang gen ya kita. Angin indi kita dongjaro ina. Indi kita dongjaro ina mantek inga. Ya sampai sini indi kita dongjaro. Tao pirap kana nang gen. Jemun dari ibar ibar kena ina. Jemun nanti. Dari jangan. Mandekah ini kita dongjaro deh ya. Cakra sebab ini kita dongjaro ina. Ia cakera ini sendiri ingat, ini cakera cakap mau dijeng. Kali tunggu dia pun ya ini. Ada kali tunggu dia. Ini mau mencurap, ayo ngasem. Ayo ini pak bok. Ayo kita mencikap. Ya, sudah. Five hundred kah? Five hundred. Percaya mohon ini sebenarnya sekarang mau balik ke mana? Mereka sih minyak cepat jauh kan, minyak. Acik sih daruh apa ya? Acik sih dulu, apa yang mereka blog ni aja. Ini bian, memang nade cabungan ini cepat ni. Pulau omong jangan baik tanin pulau kan masih je. Apa tu kasih? Bihar sih. Bihar sih. Kesa lah, kesa ya Karo Hills. Acha ye. Tidak naik. Tidak naik. Thank you, Faya. Welcome. Tao jual jual lagi, no. Memang tao view cukup. Ayo, tulonglah cincok. Tulonglah bangsa tuh cincok sama. Tulonglah. Asam sih, hajar sah. Cak ini deh, no. Ya, no. Tulonglah ikan. Asam sih. Hajar sah. Cak ini cincok ikan. Tao nipo. Mizar cak moni spa, mizar cak moni spa. Tao cak moni spa. Memang nade hajar sah. Cak ini angkara tulonglah full. Memang yang tao dalmas punya. Memang nade dalmas kerap tao. Sudah agak susah kita tak kaya. Jiba jibong bo. Berapa nang? Kamu lagi ketiak nang kan? Hari sini sini nang inok. Yang si dua ketiak ini mana semua ada yang golpen golpen golpen. Jamang batuk tadi ketiak tak inok. Emang sini nang yang tahu. Hari ini baca ini. Tunggu yang railway railway tunggu waktu saya ketiak sekali tu. Dua ketiak ini mana semua isi perthurman tunggu waktu gencar. Kamu mau ketiak ini mana semua dermas tunggu untuk bakat. Jiba golpen golpen golpen. Lihat golfer ni kan, siapa tak kaya saksan badik golfer tu nak siapa kan dia macam semua mic mantuk pada gas siapa kencam. Andi bapa mereka ni helmet kan tu kerja jadi kebab ni thari ribu. Siapa birong thailand ni? Oh, yang birong ini. Dengah pink kebab kau ni kan? Jadi tu mandi sini ada ini kan? Basah kau ni, resort kau ni kan? Orang istirahat tu mesti selalu pagi. Mendi kelas nafas pink tu tak? Pelai mendi kelas. Jangan salah first time mendi kelas apa? Blog. Ini betul hari yang kan? Yang mana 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 pun mesti kena. Adik kolej soalnya, Ella orang jauh, mana video orang jauh, mana panas, tak clip orang jauh. Ini mana tak clip yang orang mana tu mampu kan? Ini buat jeep mana? Jeep mana? Orang mana miskin orang? Jauh jauh. Siapa? Dia orang jauh final ni. Yang mendi kolej kampung, dia orang masuk nak panggil ayam mendi kolej sok. Dia orang jauh sampai sok. Dia orang mana dia orang tanya tak pernah tanya orang mana. Orang tu baru tunggu ya. Ekstrem mendi kolej mana tu kecap? Dia orang pernah yang Rumi antus saya juga ramah, memang kan wise ini cang wise pakam tuan dok. Tapi nanti yang ini, ya aku nak tinggit, tinggit sekarang, aku nak tinggit cang cang baru mah, mah madri mang dunga, ada sabo sabo dunga tu. Tapi nanti di bangko, yang stadium, yang nanti salpara, yang stadium dunga, yang ini kita tambah latai nanti. Tapi ya biva setelah sih, kita dapat biva dalam ode, business kan, apa sekolah sekolah ceramis kita dapat dapat biar pada, business kan, itu akhir waktu di sekolah. Main asal main ni akan ada, tinggal di ode, senar biva ni akan ada. Senario bival ni memang kan saya senario bival ni memang kita ini main aku nak kita apa? Iku mesti sabar nak court mana ni akan kan? Orang ini siapa mungkin court kerja ni? Court nak? Mandarang court kat tu kau deh? Ya mengnam court kat tadi angin ya? Ya mengnam court kan? Video recordan nice. Tapi mungkin dalam kepet-kepet sih ada tinggal. Usul deh mengnam china ini sih kalau masa court kita ingat tu kan? Yang blog office ini, yang court office ini yang kita memang court ada orang kita main orang kita masih je. Memang dah sehari kita terlibat apa ni kan? Yang program. Kita perancis lagi beramana ya. Dan ni terpilih. Angkat ramong apa nih pengen mah ramong kita nih pengen masih jangan jauh. Kalau tu nih kita akan ini dokumennya main kita masih. Tapi sekolah tu sekolah. Main sekolah kan semua dia tak usah mendi. Cepi aku nih pengen hingga masih jangan deh. Power. Kita ramong mana main apa mana. Ini dokumen ni kita nak jauh. Baca nongin kan. Ini dokumen nongin ni jenisnya. Tahu kalau kain ni nangin punya.
Tahun apa ini? Dokan sports kau tidak ibu nak tahu tu nak? Ini mungkin dokan sports tu kau ada. Mai waktu kencing. Dia pernah rasa nak kia yang ada ibu ibu mungkin. Kalau ni nak, ayuh dokan mana ini sana? Mungkin memang suka. Oh ni nak nama? Ayah. Oh, tiga cukup masuk lah. Oh, memang suka. Nenek bilang tak uci fakram babi stres ngapa no suka demong ya ni bo. Ya biar ponan demong ya si di tak sus kang kang ngapa canggah riba ni yang ada si de demong si fakram ni rupanya yang sabar ting kuma sabar ngan tungat sem masih cengjak. Ah, tak angan de patah sujuk nak tak BKM ni nang kan BKM. Wah, dah cuni sekolah kan kita apa mau sekolah tungkap si sembilan lagi. Direktur kemukur aku mahu tahu ko limit pada lagi tengok. Kalau tengok kanan aku tengok kalau pasukan kanan aku tengok. Belum nanti angin lebih kurang nak tiada mahu jauh. Ya. Asal dia muka warna macam dia berkilat pada nama nama dia berkilat pada nama nama dia. Nada kurang ni angin ok. Emang kan buat sana tu tinggi kaya tu tinggi. Yang cincinnya kalau kau nak ikut dolong kau angkat sana. Ia tak beri nama nama sana kau bayar. Asam, wan nampak tak? Ia cakap tu dia tak pergi ke sini ya. Tapi sekarang aku tengok. Ini kalang dolong. Dia mungkin cincin. Ibu dolong tu macam macam dekat video orang. Ani video orang, video pun ikhlan. Ini dolong, ini dolong. Ini dolong tu salam mana ya? Signboard nama orang nunggu. Cincin pakai dolong tu salam mana? Jadi nak kurang mau signboard tu mah? Dia mungkin tahu tu signboard. Jadi dolong tu salam tu mana ya? Ini salam ni ke nangane? Sak. Sak ni macam mo? Kadunan nunggu. Aji, ibu salam jok. Asal deh. Baik buat rumah hebi juga. Ini mana dikini ayok salju skim ni ayok. Tako deh, Walnam. Nang jos nak. Oh, ramram break side ini naik ko. Tak tahu dengan helmet kamu juga. Kamu tengah ni akan dicita. Mac gerang naik kon. Mutsu kira ya tolong kon. Ibu tahu deh. Tak tahu yang jok ni boh. Ah, namang jangan jok ya tolong ba. Adi sawan ni sah deh. Bayan apa jengah? Wah, lain official lah. Nampaknya apa? Namanya apa? Helmet kawan ini masih jengah. Ada ni biar pasak ko. Ang ni biar de, makang bersih langsung ayam kan. Makang ni pun lah biar de. Rigen apa mau bini biar cie? Kalung bini, kalung aling. Biar cie. Nanti nara bilang, yang salgup mana sa, orang tiba nara video ending mana tangi jok. Nampaknya ucini, kalau tari ayam nara drop kata, dia drop kan jual tengah nara rojok, jual macam jual macam apsan. Nanti gen nara biasa orang gemar rojok, ria flame nade. Jepang boh, dahau yang nak sana git, ya tni git, wai sini tni git kita, nak cingan kau upload kat tengok, nak sana cingan kita mungkin, nak sung ini sekarang ada yang SW Music cik aku yang subscribe itu nanti mana, aru nak sung yang mungkin cik aku dah angga sat bajirung upload kan apa doang, ni mungkin pernah sangat tiru betul lah, angga tak boleh support kan ini, jepang boh angga vlog orang hai dah, kasih jangan apa doang, di bawah kasih kasih angga improve karu ruangnya hai nak kata aru nak sung support kau boh, amain setiap angga zaman macam, nak sung macam macam kurang nak memo, jadi sangat tiru betul lah, ya bisanya sangat bisanya sekarang mo.